Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Cikgu Irmeh. Hari ini saya nak kongsi bagaimanakah cara untuk kita delete dan duplicate slides dalam JAMBOARD. Mula-mula tekan titik 9 ni, kita akan cari ikon JAMBOARD pada titik 9 ni, Google Apps. Okey, klik JAMBOARD. Pilih fail mana yang kita nak, klik. Kita semak semula slide yang kita ada dalam JAMBOARD ni. Kita semak slide nombor berapa yang kita nak buang. Okey, dah jumpa slide nombor 18 dan nombor 19. Okey, kita pergi ke bahagian atas slide ni. Terdapat kotak yang mengandungi nombor slide. Kita tekan. Dan seterusnya, kita tekan, slide kita sekarang dalam bentuk macam ni. Slide nombor 18 yang kita nak delete tadi, kita akan klik titik 3 yang berada di atas bahagian slide tu. Klik titik 3 tu. Akan keluar pilihan duplicate atau delete. Sebab kita nak delete slide ni, maka kita akan pilih delete. Okey, slide nombor 18 dah hilang. Kalau kita nak delete slide nombor yang seterusnya, tekan titik 3 tadi, pilih delete. Untuk duplicate slide, sama juga macam tadi. Kita akan pergi kepada titik 3 di atas slide ini. Kita akan klik dan akan keluar pilihan duplicate dan delete. Kita akan pilih duplicate. Maka, tada, dah jadi dah. Pendua bagi slide tadi. Itu sahaja perkongsian daripada saya. Simple.